Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Samsung bakal melancarkan tablet 5G pertama iaitu Samsung Galaxy Tab S6 5G. Ia dilengkapi dengan skrin bersaiz 10.5 inci, dijana chip Snapdragon 855, memori 8GB RAM, storan 256GB dan menampilkan rangkaian 5G. Buat masa ini, tarikh penawaran peranti masih belum diketahui. Realme pula dijangka memperkenalkan telefon pintar Realme X50 dengan rangkaian 5G. Ia bakal dikuasakan chip Snapdragon 765G dan sokongan rangkaian 5G SA dan NSA. Peranti ini bakal dilancarkan pada 7 Januari kelak. Bukan itu sahaja, Realme juga bakal hadir dengan gelang tangan pintar mereka tersendiri. Menurut Realme, ia akan diperkenalkan pada tahun 2020 kelak. Seterusnya, LG bakal memperlihatkan LG V60 ThinQ pada acara MWC 2020. Ia menawarkan rekaan telefon yang dilengkapi aksesori dual screen serta menyokong rangkaian 5G. Buat masa ini, tiada butiran lanjut mengenai spesifikasi lain yang disertakan. Akhir sekali, perkhidmatan tambah nilai kad Touch & Go akan ditutup pada semua lorong masuk bermula 24 Disember sehingga 2 Januari 2020. Selain itu, perkhidmatan e-wallet Pay Direct hanya akan diaktifkan bermula 1 Januari menerusi lorong RFID. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 24.